Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita akan belajar tingkatan 4 bab 6 pembentukan kerajaan Islam dan sumbangannya di bawah tajuk kecilnya kerajaan Bani Umayyah. Baiklah sebelum cikgu nak mengajar cikgu nak minta semua guru dan pelajar-pelajar untuk subscribe video cikgu ni agar cikgu boleh menambah lagi tajuk-tajuk yang lain. Di bawah kerajaan Bani Umayyah ada dua perkara yang akan kita pelajari. Yang pertama latar belakang kerajaan Bani Umayyah. Yang kedua sumbangan kerajaan Bani Umayyah. Okey kita lihat yang pertama dahulu latar belakang kerajaan Bani Umayyah. Kerajaan Bani Umayyah diasaskan oleh Muawiyah bin Abu Sufyan. Siapa yang yang pengasas kerajaan Bani Umayyah? Pengasas dia adalah Umayyah. Ingatlah pengeras pengasas kerajaan Bani Umayyah adalah Muawiyah Umayyah Muawiyah bin Abu Sufyan. Ianya terbagi pada dua tahap. Tahap pertama di Damaskus pada tahun 661 hingga 750 Masihi dan tahap kedua di Cordoba 756 hingga 1031 Masihi. Okey, kita lihat tahap pertama dahulu. Tahap pertama diperintah oleh Muawiyah bin Abu Sufyan. Setelah Hasan bin Ali menyerahkan kuasa kepada Muawiyah untuk mengelakkan umat Islam berpecah belah. Ini kerana selepas khalifah yang terakhir iaitu khalifah Ali bin Abi Talib meninggal dunia, dia menyerahkan tampuk pemerintahan kepada anaknya iaitu Hasan bin Ali. Namun disebabkan berlakunya perpecah belahan umat Islam kepada dua pihak iaitu pihak Muawiyah dan juga pihak Hassan bin Ali. Last sekali, Hassan bin Ali telah mengambil keputusan untuk meletakkan jawatan dan menyerahkan kuasa khalifah kepada Muawiyah bin Abi Sufyan. Ini tujuannya untuk mengelakkan umat Islam berpecah belah dengan lebih teruk lagi. Tahap pertama ni, pemimpin menggunakan gelaran khalifah. Ingat tahap pertama di mana di Damsyik diperintah oleh Muawiyah bin Abu Sufyan menggunakan gelaran khalifah. Manakala tak kedua pula di Cordoba diperintah oleh Abdul Rahman Al-Dakil ataupun Abdul Rahman I. Mereka menggunakan gelaran Amir. Jadi semua ada berapa tahap? Kerajaan Bani Umayyah ada dua tahap. Tahap pertama di Damsyik tak kedua di Cordova. Tak pertama oleh Muawiyah bin Abi Sufyan menggunakan gelaran khalifah. Tak kedua oleh Abdul Rahman al dakil menggunakan gelaran Amir. Okey, seterusnya sumbangan kerajaan Bani Umayyah terbahagi kepada dua tahap iaitu tak pertama dengan tahap kedua. Okey, kita lihat satu persatu. Yang pertama tak pertama dahulu. Tak pertama boleh dibahagikan kepada dua iaitu semangat dalam politik dan semangat dalam sosial. Okey, kita lihat semangat dalam politik. Semangat dalam politik ataupun pentadbiran dapat dilihat dalam tujuh perkara. Yang pertama, wujudnya sistem wajar wazarah. Yang kedua, sistem khalifah. Yang ketiga, sistem urus setia. Yang keempat, tentera diperkemaskan. Yang kelima, penubuhan empat jabatan. Yang keenam, pentadbiran dibahagi beberapa bahagian. Dan yang ketujuh, sistem hijabah. Dia punya formula sumbangan Bani Umayyah dalam bidang pentadbiran ialah... Wajarkah syarifah setia terima pak jahitan bahagian hidungnya? Wajarkah syarifah yang sangat setia terima berapa jahitan? Pak jahitan di bahagian hidungnya. Okey, tengok penerangan formula. Wajarkah merujuk pada wazarah? Persamaan pada sebutan wa di depan. Wajarkah wazarah? Syarifah merujuk pada kalifah. Persamaan pada sebutan lahnya iaitu fah. Syarifah kalifah. Setia merujuk pada setia juga. Terima merujuk pada tentera. Persamaan pada huruf ti di depan. Terima tentera. Empat merujuk pada empat juga. Jahitan merujuk pada jabatan. Persamaan pada sebutan ja di depan. Jahitan, jabatan. Jadi, pat jahitan merujuk pada pat jabatan. Bahagian merujuk pada bahagian juga. Last sekali, hidungnya merujuk pada hijabah. Persamaan pada sebutan hi di depan. Hidungnya, hijabah. Jadi apa formula sumbangan kerajaan Bani Umayyah dalam bidang pentadbiran? Wajarkah Syarifah setia terima pak jahitan bahagian hidungnya? Wajarkah merujuk pada wazarah? Syarifah merujuk pada khalifah? Setia merujuk pada urus setia? Waj Wajahkah Syarifah setia terima merujuk pada tentera? Pak jahitan merujuk pada pak jabatan? Bahagian merujuk pada bahagian dalam pentadbiran? Hidungnya merujuk pada hijabah. Okey, kita lihat satu persatu. Yang pertama, sistem wazarah. Dalam sistem wazarah, wazir dilantik untuk mengetahui kerajaan pusat. Siapa ketua kerajaan pusat? Wazir. Yang kedua, sistem khalifah. Khalifah sebagai ketua pemerintah menggantikan Nabi Muhammad sallallahu ya. alaihi wasallam. Khalifah ni sebagai apa? Sebagai ketua pemerintah menggantikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, sistem urus setia. Urus setia ni, dia sama tugas dia seperti setia usaha. Sebab tu ada perkataan setia. Apa tugas setia usaha dalam setiap persatuan? Menulis surat. Jadi, pegawai utama dilantik untuk mengurus surat menyurat ataupun mengumpul rekod. Ingat, apa tugas urus setia? Sama macam setia usaha iaitu menguruskan surat menyurat. Seterusnya, tentera diperkemaskan di mana diwanul Juldi atau pejabat tentera diwujudkan. Untuk menguruskan Angkatan Tentera Darat dan juga Angkatan Tentera Laut. Okey, kemudiannya penumbuhan empat jabatan. Yang pertama mestilah ada Jabatan Surat Menyurat. Kerana apa ada Jabatan Surat Menyurat? Sebab ada sistem urus setia. Jadi, mesti ada Jabatan Surat Menyurat. Yang kedua, Jabatan Cukai. Yang ketiga, Jabatan Urusan Am. Dan yang keempat, Jabatan Urusan Cop Mohon Pemerintah. Okey, seterusnya pentadbiran dibahagi beberapa bahagian. Yang pertama sudah tentulah ada bahagian surat menyurat. Kenapa ada bahagian surat menyurat? Sebab ada jabatan surat menyurat dan ada sistem urus setia yang menguruskan surat menyurat. Jadi wajib ada bahagian surat menyurat. Yang kedua bahagian cukai, yang ketiga bahagian ketenteraan, yang keempat bahagian polis, yang kelima bahagian kehakiman. Ya bahagian ni ingat tiga pun dah cukup dah. Bahagian surat menyurat, bahagian tentera, bahagian polis. Okey last sekali. Sistem hijabah iaitu pegawai ditugaskan untuk memeriksa orang yang mahu menemui khalifah. Pegawai juga ditugaskan mengawal keselamatan khalifah dan pegawai ditugaskan memegang amanah. Ada berapa tugas sistem hijabah? Tiga tugas. Yang pertama, memeriksa orang yang mahu menemui khalifah. Yang kedua, mengawal keselamatan khalifah. Dan yang ketiga, memegang amanah. Jadi, apa formula untuk sumbangan kerajaan Bani Umayyah dalam bidang pentadbiran ataupun politik? Wajahkah Syarifah setia terima pak jahitan bahagian hidungnya? Wajahkah merujuk pada wazarah? Syarifah merujuk pada khalifah? Setia merujuk pada urus setia? Terima merujuk pada tentera dipekemas? Pak jahitan merujuk pada pak jabatan? Bahagian merujuk pada pentadbiran di bahagi beberapa bahagian? Hidungnya merujuk pada sistem hijabah? Okey, seterusnya kita lihat sumbangan dalam bidang sosial iaitu pendidikan dan kesihatan. Okey, kita lihat pendidikan dulu. Pendidikan dibahagikan kepada tiga. Yang pertama, perkembangan ilmu pengetahuan. Yang kedua, ilmu agama. Dan yang ketiga, ilmu moden. Selain ilmu agama, ada juga ilmu moden. Okey, kita lihat perkembangan ilmu pengetahuan dulu. Kota Basrah dijadikan sebagai pusat pengajaran dan juga penyebaran ilmu. Disebabkan ilmu semakin berkembang, Maka lahirlah tokoh-tokoh ilmuan seperti Khalil Ibn Ahmad iaitu pakar bahasa dan filologi Arab. Subawahi iaitu ahli Nahu Arab, Jaril Sastrawan dan tokoh-tokoh lain seperti Al-Farazdaq, Jamil Al-Uzri, Umar Ibn Abi Arabiyah. Okey, seterusnya dalam bidang ilmu agama pula, tanda bunyi atau baris dalam tulisan Al-Quran diperkenalkan untuk memudahkan umat Islam, bukan Arab membaca Al-Quran. Ingatlah kerajaan Bani Umayyah ni yang telah meletakkan tanda apa? tanda bunyi ataupun baris baris patah kasrah doma semua tu tanda bunyi tersebut diletakkan oleh kerajaan apa kerajaan Bani Umayyah tokoh ilmuan dalam bidang agama seperti Urwah bin Al-Zubayr dan Ibnu Zihat Al-Zuhri iaitu pakar hadis yang kedua Ibnu Jaris iaitu tafsir Al-Quran dan last sekali Hasan Al-Basri iaitu dalam bidang Usuluddin Selain ada ilmu agama, ada juga ilmu moden melalui kegiatan penterjemahan pelbagai ilmu ke ke bahasa Arab telah melahirkan ilmu moden seperti Ibnu Al-Nafis iaitu pakar bedah telah menterjemahkan buku berkaitan dengan pembedahan daripada bahasa Yunani dan Sanskrit. Perkembangan ilmu moden lain seperti kimia dan juga astronomi. Okay, seterusnya dalam bidang kesihatan. Terdapat kemudahan hospital dibina dan juga pembedahan. Okey, hospital pertama dibina oleh Khalifah Al-Walid Abdul Malik di Damsyik. Manakala hospital penyakit kusta pula dibina oleh Khalifah Omar ibnu Khalifah Omar Abdul Aziz. Okey, dalam bidang pembedahan pula, Ibn al nafis telah masih bukan buku Al-Shamil Fis Isina'ah. Is Al-Tabibiyah iaitu kajian umum profesor kedokteran yang menceritakan tentang teknik pembedahan dan rawatan susulan selepas pembedahan. Teknik nak bedah dan rawatan selepas bedah. Semua tu dihasilkan oleh siapa? Ibnu Al-Nafis dalam bukunya bertajuk Al-Shamil Fisna'ah Al-Tabibiyah iaitu kajian umum profesor kedokteran. Okey, sumbangan tak kedua 20 boleh dibagikan kepada dua iaitu sumbangan dalam sosial dan sumbangan dalam ekonomi. Okey, kita lihat sumbangan dalam sosial dulu. Sumbangan dalam sosial dibagikan kepada tiga iaitu pendidikan atau ilmu pengetahuan yang kedua penterjemahan dan yang ketiga seni bina. Baiklah kita lihat pendidikan atau ilmu pengetahuan dulu. Pada tak kedua Cordoba dijadikan sebagai pusat kegemilangan ilmu. Pusat pengajian tinggi di Cordoba dibina oleh Abdul Rahman III kemudiannya berkembang ke Eropah. Manakala perpustakaan di Cordoba diasaskan oleh Al-Hakam II. Ingat tak? Pusat pengajian tinggi oleh siapa? Abdul Rahman III. Perpustakaan oleh siapa? Al-Hakam II. Sehingga akhirnya Abdul Rahman III dan Al-Hakam II berjaya mewujudkan 17 buah pusat pengajian dan 70 buah perpustakaan di Andalusia. Semuanya menggunakan angka 7. Abdul Rahman III, adalah dan Al-Hakam 2 mewujudkan berapa pusat pengajian? 17 buah pusat pengajian dan 70 buah perpustakaan. Okey, kemudiannya Cordoba juga menjadi jabatan ilmu antara dunia Islam dan Eropah. Bandar ilmu yang lain seperti Sevilla, Toledo dan juga Granada. Okey, seterusnya dalam bidang penterjemahan. Pusat penterjemahan karya Yunani ke dalam bahasa Arab terdapat di mana? Di Toledo. Toledo ni menjadi pusat penterjemahan. Okey, seni bina Masjid Cordova lengkap dengan menara setinggi 36 meter, kubah beralaskan kayu berukir dan 1293 tiang yang dibuat daripada marmar. Ya, sangat cantik Masjid Cordova ini. Okey, last sekali sumbangan Bani Umayyah tak kedua dalam bidang ekonomi pula terbahagi kepada tiga. Yang pertama penubuhan Baitul Mal, yang kedua perdagangan dan yang ketiga pertanian. Okey, kita lihat yang pertama dahulu, penubuhan Baitul Mal. Baitul Mal ni adalah sistem kewangan untuk mengimbangkan pendapatan dan perbelanjaan negara. Baitul Mal ni benda apa? Sistem kewangan kerajaan. Baitul Mal mendapat sumber pendapatan daripada Qarash iaitu cukai tanah, Jizyah iaitu cukai perlindungan, usur iaitu hasil pertanian, ghanimah iaitu harta rampasan perang dan zakat wajib bagi semua umat Islam. Okey dalam bidang perdagangan pula Cordova menjadi pusat kegiatan ekonomi dan perdagangan antarabangsa melalui perusahaan seperti tembikar, perhiasan emas atau perak, memproses kulit dan juga membuat senjata. Jelas sekali dalam bidang pertanian pula, sistem saliran dibina untuk menyuburkan dan memajukan tanah pertanian. Ingatlah Pertanian nak maju kena ada apa? Kena ada saliran. Dan satu lagi, penyelidikan dilakukan untuk mendapatkan benih yang berkualiti supaya hasil pertanian dapat ditingkatkan. Apa guna benih yang berkualiti untuk meningkatkan hasil pertanian? Okey, kita lihat analisis kekerapan BATNAM untuk Rata 2 dalam eksperimen 2010 sampai 2019. Okey, kita lihat analisis ni nak. Warna oren tu adalah SPM sebenar, warna kelabu bawah tu adalah SPM ulangan. Dalam SPM sebenar, tahun warna oren tu 2010 tak ada, 2009 nak AC, 2012 nak AC, 2013 tak ada, 2014 nak struktur, 2015 tak ada, 2016 nak struktur dan AC. 2017 nak AC, 2018 nak struktur, 2019 nak AC. 2020 berkemungkinan akan naik struktur. Jadi tolong bagi perhatian semua tajuk-tajuk di dalam bab 6. Okey kita lihat SPM ulangan. Warna oh, kelabu di bawah. 14 ulangan tak ada. 15 ulangan nak isi. 16 ulangan nak isi. 17 ulangan nak isi. 18 ulangan nak isi. 19 ulangan tak ada. 2020 ulangan yang baru ni naik isi iaitu kerajaan Turki Usmania. Jadi untuk SPM yang sebenar-benarnya yang warna oranye tu, cikgu ulang balik dia punya trend lah. Tak naik, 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 tak naik, naik, tak naik, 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 naik. 2020 berkemungkinan akan naik dalam soalan struktur. Jadi tolong bagi perhatian semua tajuk-tajuk di dalam bak 6 tingkatan 4 ini. Okey, analisis kekerapan tajuk untuk kata 2 adalah sepanjang 2010 sampai 2019 ataupun 2020 ulangan yang terkini tajuk yang kita belajar tadi adalah Bani Umayyah dalam SPM yang sebenar-benarnya baru sekali je ditanya Bani Umayyah iaitu tahun 2011 manakala SPM ulangan dua kali ditanya 2015 ulangan 2017 ulangan kalau ikut SPM sebenar last kali ditanya 2011 lah ni dah 2000 apa 2020 bermaksud dah hampir 10 tahun tidak ditanya jadi tolong bagi perhatian yang sangat-sangat untuk tajuk Kerajaan Bani Umayyah. Kerana apa? Berkemungkinan sangat besar akan ditanya pada tahun 2020 ni iaitu bagi pelajar yang ambil SPM pada Januari 2021 ini. Jadi tolong bagi perhatian yang sangat-sangat untuk tajuk Bani Umayyah. Okey kita lihat contoh soalan struktur markahnya 244. Okey kita lihat soalan A dulu. Selain ditanya namakan pusat pemerintahan kerajaan Bani Umayyah. Apa kena soalan? Namakan pusat pemerintahan. Tengok di ruangan jawapan ada nombor Roman tak? Ada nombor satu Roman dengan dua Roman. Jika ada nombor Roman macam ni, jadi jawab terus ya tak payah buat ayat. Jadi, satu Roman tak pertama tulis terus. kaya dan tak kedua Cordova pandainya. Okey, kita lihat soalan B. Salam bila tanya terangkan sumbangan kerajaan Bani Umayyah dalam bidang intelektual pada tahap kedua. Apa kena soalan? Sumbangan Bani Umayyah tahap kedua dalam bidang intelektual. Intelektual ni merujuk pada apa? Merujuk pada ilmu pengetahuan. Okey, tengok di ruangan jawapan soalan struktur ni ada nombor satu Roman, dua Roman tak? Tak ada. Jika tak ada nak jawab macam mana? Kena jawab dalam bentuk ayat. Setiap ayat wajib ada apa? Ada pembuka pandainya. Jadi ambil balik pembuka kat soalan. Sumbangan kerajaan Bani Umayyah dalam bidang intelektual tahap kedua ialah Cordova dijadikan sebagai pusat kegemilangan ilmu. Titik. Penanda wacana apa cikgu ajak? Guna number. Jadi kedua koma. Pusat pengajian tinggi di Cordova diasaskan oleh Abdul Rahman III kemudian berkembang ke Eropah. Lepas kedua, ketiga. Perpustakaan Cordova diasaskan oleh Al-Hakam II. Sehingga sepanjang pemerintahan Abdul Rahman III dan Al-Hakam II wujud 17 buah pusat pengajian dan 70 buah perpustakaan di Andalusia. Keempat, Cordova menjadi jambatan ilmu antara dunia Islam dan Eropah. Okey, soalan C dia tanya. Pada pandangan anda, apakah faktor yang menyebabkan kejayaan kerajaan Bani Umayyah dalam pelbagai bidang? Apakah anda soalan? Faktor kejayaan kerajaan Bani Umayyah dalam pelbagai bidang. Okey, tengok di ruangan jawapan. Ada nombor satu roman, dua roman tak? Tak ada. Jika tak ada nak jawab macam mana? Jawab dalam bentuk ayat. Setiap ayat wajib ada apa? Ada pembuka pandainya. Okey, kita ambil balik pembuka soalan. Fatah yang menyebabkan kerajaan Bani Umayyah berjaya dalam pelbagai bidang kerana mempunyai pemerintah yang bijaksana. Titik. Penanda wacana apa cikgu ajak? Guna nombor. Kedua koma mempunyai pemerintah yang berwibawa. Titik. Ketiga mempunyai rakyat yang taat pada pemerintah. Dan keempat rakyat yang setia pada negara. Dalam kerajaan mesti ada dua saja. Ya? Ada pemerintah dan juga ada rakyat. Dua-dua ni lah yang bertanggungjawab untuk memajukan kerajaan tersebut iaitu pemerintah dan rakyat. Pemerintah yang macam mana? Bijaksana dan berwibawa. Rakyat yang macam mana? Yang cinta dan taat kepada pemerintah. Okey, seterusnya kita lihat contoh soalan AC. markahnya 488. Baiklah, kita lihat satu persatu soalan A dulu. Soalan A ditanya, nyatakan latar belakang pembentukan kerajaan Bani Umayyah. Apa kena soalan latar belakang pembentukan kerajaan Bani Umayyah? Kerajaan Bani Umayyah ada berapa tahap? Dua tahap. Tahap pertama di Damsyik. Tahap kedua di mana? Di Cordova. Okey, seperti biasa. Soal isi wajib ada pembuka. Jadi, ambil balik pembuka. Latar belakang pembentukan Kerajaan Bani Umayyah ialah diasaskan oleh Muawiyah bin Abu Sufyan. Titik. Terbagi kepada dua tahap iaitu tahap pertama di Damsyik oleh Muawiyah bin Abu Sufyan. Manakala tahap kedua di Cordova oleh Abdul Rahman Al-Dakil ataupun Abdul Rahman Satu. Okey, soalan B ditanya. Jelaskan sumbangan kerajaan Bani Umayyah dalam bidang pemerintahan dan pentadbiran. Apa kena soalan? Sumbangan kerajaan Bani Umayyah dalam sistem pemerintahan dan pentadbiran. Ada formula tak? Ada. Apa formulanya? Wajakah Syarifah Setia terima pak jahitan di hidungnya? Okey, soalan isi seperti biasa wajib ada, ada pembuka. Jadi ambil balik pembuka kat soalan. Semangat kerajaan Bani Umayyah dalam sistem pemerintahan dan pentadbiran ialah menubuhkan sistem wazarah titik. Hari ini dengan melantik wazir untuk mengetuai kerajaan pusat. Yang kedua, semangat kedua ialah mewujudkan sistem khalifah. Hari ini kerana khalifah dilantik sebagai ketua pemerintah bagi menggantikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semuanya ketiga ialah mewujudkan sistem urus setia hari ini dengan melantik seorang pegawai utama untuk menguruskan surat menyurat ataupun mengumpul rekod. Semuanya keempat ialah memperkemaskan angkatan tentera hari ini dengan mewujudkan Diwanul Juldi iaitu jabatan tentera yang menguruskan angkatan tentera darat dan juga laut. Ada lagi tak? Ada lagi ingat balik formula. Wajaka Syarifah Setia terima Pak Jaitan. Pak Jaitan merujuk pada Pak Jabatan. Iaitu Jabatan Surat Menyurat, Jabatan Cukai, Jabatan Urusan dan Jabatan Cok Moho Pemerintah. Kemudiannya bahagian. Bahagian pentadbiran dibahagikan pada beberapa bahagian iaitu Jabatan Surat Menyurat, Ketenteraan Polis dan lain-lain. Last sekali Jabatan Hijab, Sistem Hijabah iaitu Hijabah Seorang pegawai ditugaskan untuk memeriksa siapa saja yang ingin menemui khalifah, menjaga keselamatan khalifah dan juga memegang amanah. Okey, last sekali soalan keibat. Pada pendapat anda, bagaimanakah sebuah kerajaan boleh mencapai kegemilangannya? Apakah anda soalan? Bagaimanakah iaitu cara? Cara sebuah kerajaan boleh mencapai kegemilangannya? Ingat, kerajaan boleh capai kegemilangannya kerana ada siapa? Kerana ada pemerintah dengan rakyat. Okey, jadi seperti biasa untuk jawab soalan esei wajib ada pembuka. Jadi milik pembuka kat soalan. Cara sebuah kerajaan boleh mencapai kegemilangannya ialah mempunyai pemerintah yang bijaksana. Contohnya berpandangan jauh dalam merancang pembangunan negara. Hari ini agar negara dapat bertambah maju pada masa akan datang. Kesannya taraf negara akan meningkat di peringkat antarabangsa. Untuk soalan kebaikan yang cikgu ajak, mesti ada empat perkara. Yang pertama ada isi, yang kedua ada huraian. Huraian bermula berkaitan hal ini. Yang ketiga ada contoh dan yang terakhir ada kesan. Okey, macam mana nak memulakan isi yang kedua menggunakan nombor kedua, mempunyai rakyat yang taat pada pemerintah. Huraiannya, hal ini agak dapat melakukan kerajaan tenaga dengan menyertai pasukan keselamatan negara. Contohnya menyertai pasukan polis, tentera dan kastam. Dan sekali kesannya keselamatan negara terjamin dan terhindar dari ancaman kuasa luar. Okey, sekali saya nak menyampaikan berita gembira kepada pelajar yang nak ambil SPM bagi tahun 2020 ni iaitu Januari 2021 ni. Iaitu buku poket formula tingkatan 4 dan buku poket formula tingkatan 5. Di dalamnya mengandungi tajuk-tajuk sport mengikut bab-bab sebagaimana dalam buku teks iaitu buku teks Tingkatan 4 ada 10 bab dan juga buku teks Tingkatan 5 ada 9 bab sebagaimana yang kita ketahui setiap bab ada tajuk-tajuk spot yang tersendiri. Harga bagi sebuah buku hanya RM1 sahaja. Bagi yang nak mendapatkan kedua-dua buku memerlukan RM8, RM2 ringgit? Ringgit sahaja. Sesiapa yang berminat boleh WhatsApp Syazri di nombor 0137529209 Okey, hanya sekadar itu sahaja untuk hari ini. Kita jumpa lagi dalam kelas sejarah yang seterusnya. Sekian. Wabillahi taufiq wa'idayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.